Assalamualaikum. Hai, jumpa Cikgu Ida lagi di dalam kelas Kemahiran Manipulatif tahun 2. Kita masih lagi di bawah topik pengamatan pendengaran, di mana kamu akan menggunakan telinga kamu untuk melaksanakan aktiviti mendengar. Pada akhir pembelajaran hari ini, Cikgu harap kamu akan dapat menyatakan bunyi haiwan-haiwan yang akan kita dengar sebentar lagi. Menyatakan bunyi haiwan. Hello kawan-kawan, saya Dora. Saya akan bawa kawan-kawan mengembara bersama saya di dalam hutan. Cantiknya di dalam hutan ini. Oh, bunyi apa tu? Oh, Dora sudah nampak. Ada seekor burung sedang berada di atas pokok. Nampaknya bunyi itu datang dari burung. Burung. Jom kita jalan lagi. Bunyi apa tu kawan-kawan? Ya, tepat sekali. Itu ialah bunyi dari gajah. Gajah. Besarnya gajah itu. Dora jalan lagi. Bunyi apa itu? Tepat sekali kawan-kawan. Itu ialah bunyi harimau. Harimau. Mari kita lari. Takutnya harimau ini. Dora terus lari dari harimau. Tiba-tiba, Dora dengar bunyi ini. Boleh kamu tolong Dora tengok apa itu? Itu ialah bunyi serigala. Serigala. Terus cepat-cepat Dora lari. Bunyi apa tu? Itu ialah, nampaknya Dora nampak ada seekor monyet sedang bergayut di dahan. Monyet. Bunyi monyet. Okey kawan-kawan, pengembaraan Dora di dalam hutan telah selesai. Kita jumpa lagi. Setelah mendengar bunyi haiwan-haiwan di hutan tadi, jangan lupa untuk melaksanakan tugasan kamu hari ini. Cikgu dah letak di dalam Google Classroom. Sehingga kita jumpa lagi di lain kelas. Assalamualaikum. Bye.